والقرآن الحكيم إلى العزيز الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا
إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من على العباد. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لم جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا الأزواج كلها مما تنبت
الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم
ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا الذي بيده ملكوت كل شيء.
يرجعون. صدق الله العظيم. Ayo sama-sama kita fidyakan surah Yasin ini buat Nabi Muhammad SAW, pada ahli keluarga, syabat baginda, Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, wali-wali dan para ulama yang dirahmati oleh Allah SWT. Begitu juga pada muslimin-muslimat yang telah kembali ke rahmat Allah, semoga mereka diampunkan dosa, jawaban azab mereka, dikubur, tempatkan golongan-golongan orang yang beriman dan para masalah serta pesan-pesan dengan kebenaran dan juga sabar. Begitu juga kita fidyakan fatihah ini buat ibu bapa kita, buat diri kita, buat adik-adik kita, kawan keluarga kita, sahabat anda kita, sahabat anda kita, guru-guru, muslimin, muslimat, seluruh alam semesta. Semoga kita dapat sama-sama memperisaikan diri kita dengan surah Yasin ini, dan semoga kita juga semua dapat ya, dapat menahankan imun sistem kita, mempertingkatkan imun sistem kita dengan bacaan surah-surah ayat suci Al-Quran, di mana setiap kali ayat suci Quran tu kita gemerkan pada diri kita, kita baca tu, dia akan memecahkan saluran darah dalam tubuh badan kita. Secara tak langsung dia menjadi vaksin, dia menjadi penyembuh, dia menjadi segala yalah apa saja, kerana kita tak cukup, kita ada masa nak buat exercise kat luar. Jadi apa yang bantu kita ialah ayat suci Al-Quran. Ini telah termaktub, bukan saya memandai-mandai ya, tapi ini memang termaktub apa yang saya telah lalui selama 2 tahun setengah, selama 3 tahun saya menghadapi keadaan di mana dikurung, tak dibenarkan keluar rumah. Alhamdulillah inilah yang saya dapat artikan. Dan pada kalian semua yang rasa macam bungkak, sombong, angkuh, tak nak buat, seketika kuranglah, itu bukan hal aku. Dan aku buat semua ni bukannya untuk aku nak menunjuk pandai aku bijak, tak. Kalau pandai aku bijak, dah lah aku dah baca seorang-seorang, buat apa aku nak menunjuk orang kan. Jadi apa boleh dekat sini, rantaklah apa orang cakap sekalipun, mampuslah dekat sekarang ni. Aku dah tak peduli apa orang nak titik, apa orang kata pun. Hak aku, hak kau, hak engkau. Kalau kau tak nak ikut, hak engkau. Aku tak suka kau ikut aku. Kan? Bagi aku simple je. Masing-masing ada hak. Dan sekiranya pemahaman kau dan pemahaman aku berbeza, hantar kau. Kau lalu lah dengan kau punya pemahaman kau. Aku dengan cara aku. Dan yang penting, niat kerana Allah Ta'ala, bukan niat kerana minal jin syaitan rojim. Simple. Ada yang mengatakan niat tak menghalangkan cara lah apa semua, whatever. Habis, you guys think that you are perfect enough, whatever. So, apa-apa pun bagi aku simple and dah termantuk. Nampak? Kalau baca ayat suci Al-Quran, tak naik pun view. Kenapa? Sebab ramai yang munafik, sangat munafik. So, too bad. Bagi aku nak buat cara mana sekalipun, terpulang pada hati dan jiwa masing-masing. Korang nak belajar ilmu, korang nak faham tentang ilmu. Kalau korang dengan apa yang aku cakap, korang jadi bebal, maknanya korang tak belum cukup faham tentang ilmu yang korang belajar. Korang belum cukup hakul yakin tak ada Allah SWT. Simple. Jom. Surah Al-Kahfi. Aku puasa, tak puasa, hak aku. Aku tak nak sibuk. Al-Kahfi 10. Okey. Ha? Rembatlah. Kisah ke? Kisah tu punya rembat tu. Surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10. Cun. Siapa okey? Angkat thumbs up. Tekan thumbs up please. Ayat Al-Kahfi, okey. Ar-Rahman ke Al-Kahfi? Al-Kahfi 2. Okey. Right. On. On, angkat jari, on. Angkat jari, on. Okay, Al-Kahfi. Alright, jom kita ramai-ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kahfi dulu, Al-Kahfi dulu. الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم سبوية ترهيلا بيان تنجي جي لا rupanya cuma Lidu Syakban baru nak beritahu benda ni pendek sangat. Sama ni pernah lah dengar tapi tak tahu lah sampai pendek sangat macam ni. 10 ayat terakhir pendek itu je. Okay, apa kata kita start pada hari ni, kita challenge, kita buat kafi challenge. Okay, saya tak apa lagi ni kan. Apa kata kita start pada hari ni, iaitu bersama 27 Mac 2020, kita buat kafi challenge. Kita buat, kita buat 1 hingga 10. Jadi betul ada, ada sama lagi kan ya? Yang lagi 101 tu yang tu 10 ayat terawal. Okey, lepas tu kita buat apa? Lepas tu ada 10 ayat terakhir. Ke yang mana? Awal ke terakhir? Kita kena apa yang mana ni? Kita kena apa yang mana? Yang antara awal ke yang terakhir? Kita kena apa yang terawal ke yang terakhir? Yang awal. Okey, kita pergi yang awal dulu. Dalam tempoh kita dalam kawal pergurungan apa, kawalan pergurung apa, apa. Eh, mana pula 10 ayat terawal je, yang terakhir tak payah. Okey, kita ambil riwayat yang satu je yang penting. Jangan nak confuse semua orang. Okey, 10 ayat yang terawal ke 10 ayat yang terakhir? Yang terawal. Okay, kita pegang yang terawal. Dah. Kita jangan ni. Engkau nak berak, kau nak kencing, kencing keluar dulu baru berak. Okey, faham? Okey. Kan? Kau nak berak, kencing keluar dulu baru berak. Bau tai. Okey. Kalau kau nak berak dulu tak ada, tak ada kencing. Ada keluar kencing tak? Pernah tak keluar tai dulu baru kencing? Tak ada. Kencing dulu baru berak. Right? Kita ambil dalam masa tempoh seminggu cukup. Seminggu. Okay. Seminggu 10 ayat yang terawal. Kafi. Cukup tak? Sampai minggu depan lah, Jumaat minggu depan. Boleh?
start pada hari ni. Okey tak? Kita okey. Cukup kan? Asyik cukup je pendek je kita tengok. Kita tengok sekali. Kita tengok sekali lagi ya. Ayat dia. Kita tengok sekali lagi. Tengok sekali lagi. Ayat dia pendek gila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كلما فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن close. Tak tengah baca makna sekali. Serius tu, makna dia padu tu. Ya, kita ambil yang pertama. Maksud yang pertama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah dan Maha Pengasih. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Alhamdulillahilladzi anzal 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya kitab suci Al-Quran dan tidak menjadikannya sesuatu yang bengkok. No bengkok-bengkok. Lurus. No bengkok-bengkok. Lurus. Hello. Tak payahlah. Tak cukup membaca je. Kita kena tak mengaji. Jangan buka. Jangan sombong. Aduh. Belajarlah kat sini dulu. Dah masa kawalan pergerakan. Bodoh. Pun lokal. Otak. Bongok. Nanti bila dah okey dah keluar, nanti bila cari mana-mana cikgu yang arif. Aku benci betul lah orang bodoh macam ni lah. Bodoh. Matilah kau. Aku tak perlu yang bongkar semua macam kau ni. Okay. Jangan pilihkan dia. Sebab dia rasa diri bagus. Dah belajar apa semua nak ni. Dalam kawalan pergerakan ni, bila masa kau nak jumpa guru, ulama apa semua. Kan? Tengoklah dulu. Tak payahlah faham sendiri. Dah buang dah. Kan? Aku tak suka, sumpah aku tak suka orang itu. Yang acaca tak suka. Sekarang kita dengan dua lah. Nanti bila dah okey, dia keluar lah cikgu ustaz. Duh. Okay, next. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لي كيف
ينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما okay, ayat kedua berbunyi tafsir begini. Sebagai bimbingan yang lurus untuk memberi amaran akan azab yang berat di sisi Allah dan berita gembira kepada orang yang beriman yang mengerjakan amal soleh bahawa mereka akan beroleh balasan yang baik. Tak ada pun nak beri salah tafsir, dia bagi straight the point je. Tak ada pun nak konon-konon pun, tak faham lah kenapa orang yang macam bijak sangat kan. Elik sudah. Macam mana kau sama juga kau belajar A, B, C, D, E, F, G. Mula-mula kau tak kenal huruf, kau jumpa yang guru. Okay, next one. Ingat ya? Ingatlah ketika bukan. Next one. Anna lahum ajran hasanan makifina fihi abad. Makisi nafihi abada. Mereka yang tinggal tetap dalam balasan yang baik itu selama-lamanya. Ha. Okay. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Okay. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Dan juga Al-Quran itu memberi amaran kepada orang yang berkata Allah mempunyai anak. Ha. Tengah-tengah ni kita pasal Nabi Isa AS yang dikatakan anak Tuhan. Apa yang nak boleh terpesongnya? Duh. Kedua, ketiga, keempat. Malamun bihi min ilmin wala li'abaihim kaburat kalimatan تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كلمة فلعلك باخع آية كريمة ما لهم به من علم ولا لآبائهم قبرت كلمة تخرج من أفواههم in yaquluna illa kadhiba. Mereka tidak punya pengetahuan mengenai mereka tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Yang tiada juga datuk nenek mereka, besar sungguh perkataan syirik yang keluar dari mulut mereka. Mereka hanya mengatakan perkara yang dusta. Tafsiran bawah ni bodoh. إن كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كلمة فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إن آية إنكنام فَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Maka janganlah kamu ingatlah. Maka janganlah kamu membinasakan dirimu kerana berduka cita terhadap perbuatan mereka. Jika mereka enggan beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Illam yu'minu bihadal hadithi asafa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa ayat ketujuh,
إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِنَّةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sesungguhnya kami jadikan apa yang ada di bumi sebagai perhiasan baginya, kerana kami hendak menguji mereka. Ha, katakan Nabi Idam, siapakah di antaranya yang lebih baik amalnya? Duh! Terang-terang dia bagi. Next one. Zinatan laha linabluwakum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juza wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Dan sesungguhnya kami akan jadikan apa yang ada di bumi itu sebagai tanah yang tandus. أَمْ حَسِبَتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا وَقِيلَ كَانُوا مِنْ آيَاتِ مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا. Adakah kamu menyangka kisah Ashabul Qafi? Ha, ini saya tahu. Ini ada cerita yang ini. Dan Ar-Raqim itu saja menunjukkan di antara tanda-tanda yang bukti kuasa kami. إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ayat terakhir, surah ayat terakhir. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Aku tak perlu ustazah ke ustaz jadian kat sini. Ingatlah ketika keserombongan orang muda pergi ke gua, lalu mereka berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat dari sisimu dan berilah kemudahan-kemudahan serta pemimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Ya, subhanallahu alazim. Okay, sorry, I don't give a shit for those ustaz-ustazah jadian dalam media sosial ini. Rasulullah SAW sendiri pun buta huruf. Rasulullah SAW sendiri pun tak boleh nak membaca. Sebab tu surah yang pertama adalah apakah wahyu yang pertama yang diterima oleh baginda Rasulullah SAW? Apakah dia? Cepat jawab. Cepat. Dia Malaysia. Apa dia? Cepat. Okey. Surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dia ada panjang ni. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kan? Sebab tu selama ni aku benci sangat, minta maaf lah, aku cukup benci sangat kan, aku benci sangat, minta maaf lah, aku cukup benci ustazah, ustaz, ustazah jadian yang korang dah kuno-kuno dah belajar apa semua, tiba-tiba macam nak buka semua masuk tak, ui salah lah masuk cakap tu, salah tu, eh let, chill, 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 ha? Ha? Chill, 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 tak payah nak acah-acah lah. Apa kau ingat engkau dulu masa mula kau belajar aku boleh tahu automatically kau boleh dapat tahu ke apa itu punya huruf tu apa, bacaan tu apa? Tak juga, merangkak juga. Jadi kau kena ingat apa? Kau jangan selfish dulu, jangan pentingkan diri. Kalau kau tahu sangat, kau pergi belajar kat mana-mana. Sekarang ni cerita sekarang kita orang nak sama-sama belajar berdoa. Tiba-tiba nak datang, tiba-tiba jawab, eh salah lah bacaan tu, salah tu. Eh tak payah dia gunakan nama. Eh chill lah dulu. Alah kecoh. Kecoh. Tak boleh belah. Sumpah tak boleh belah. Aku cukup benci tu lah orang yang buat belajar ni. Dia macam nak jadi ustazah. Lepas tu nak main orang kata peli-peli semua. What the F? Nah, aku tengok muka babi ni. Haa, ah, dah terkeluar babi dah. Apa? Meh? Kau nak tengok kan? Sekejap, aku nak layan orang gila ni sekejap. Orang mangang. Kak, tunjuk muka kau. Kau takut, siap. Takut. Hei, geram aku. Kan? Matilah kau. Kau tak ada hak untuk dengar aku. Aku harapkan kau melihat aku. Sepanjang hidup aku. Mampus untuk kau. Dah hilang dah. Bukan masanya nak tegur. Eh, kau nak betulkan teguran dan pembacaan. Bukannya secara dalam media sosial ni bodoh. Kau nak betulkan tukar ini semua. Kau pergi jumpa lah ustaz nanti bila habis kawalan nanti. Eh, sekarang ni kita nak bagi tahu dulu. Kenal dulu. Save water. Quit smoking. Senang. Kecoh. Sibuk. Ni, tiba nak jadi. Dia masuk, bagi salam pun tak. Adab pun tak ada. Eh, penampau ni tau. Dah lah, aku malas nak lagi korang. Buat masa aku je. Buat tenaga aku je. Membazir je. Aku bukan nak kejar pahala. Kalau aku nak kejar pahala, buat apa kau buat? Niat kau dah lari. Semata-mata kau nak buat satu benda tu kerana kau nak kejar pahala. Kau nak dapatkan pembalasan. Niat kau dah lari lah. Niat kau kerana Allah Ta'ala. Bukan niat kau kerana pahala ataupun niat kau kerana pembalasan lah. Bengong. Quick, save water. Quick smoking. Tenang lah. Bagus dalam. Aduh. Imam Ghazali letak 3 peringkat ikhlas. Entahlah. Bagi aku ikhlas ni kau nak tak boleh nak katakan lah. Kan? Itu antara kau dengan Allah. Niat kau apa sebenarnya kan?